Okey, Anju nak tunjuk satu kasut Anju yang Anju beli tadi. Korang nak tengok tak? Anju beli pun sebab apa? Yeah. Aku nampak sebesar-besar ni tadi. Diskaun 70% barulah janda beli. Kalau tak diskaun tadi, haram jadah janda tak beli. Sebab 70% besar-besar kat situ kan, dekat bahagian yang tak ada orang nak tu kan, dah kena reject tu baru aku beli. Terus dia beli 4. Terus beli 4. Kau tahu tu aku beli 4 sebab murah. Kalau tak satu kasut tu 400. Ah, tadi tu dah diskaun 70% sebab tak ada orang nak. Ah, 100 je. Ah, okey lah. Boleh lah. Treat sikit diri kita. Nak tengok tak kasut-kasut tu? Mat, kita hari ni kita... Tadi kita shopping kasut. Kita boleh tunjuk kasut pula pada ni. Jom, jom. Ambil lah. Letak. Okay, so I bought 4 kasut yang sebenarnya Anju suka beli kasut tapi Anju tak pakai pun. Kena nak ni. Kena ni. Tak apalah, tu je lah Steve Vader dulu. Anju suka beli kasut tapi Anju tak pakai. Anju ada masalah suka beli kasut tapi tak pakai. Okay. So the first kasut. I sampai kena tahan dia daripada pilih lagi. Sebab I rasa macam banyak je kasut dia yang tak pakai lagi. Still dalam kotak. Kau rasa? Kata kau nak pakai bila tu kasut-kasut ni? Kau tengok kasut dia kalau apa? Nampak? I don't know. just in case lah. Maybe you'll wear it one day. But just in case. I like it. This is so nice. Don't you think? Cantik kan? Cantik kan? Don't you cantik? Think? Apa orang kata cantik? Cantik! Okay, no. So. That's the first. Ya, ada 4. Siapa nak tengok lagi komen nak? Batin komen. Saya nak. Okay. The second one. Jeng. Okay, kau. Enak sebab saya komen. The same one, tapi hitam. The same one. Okay. Tapi hitam. Okay. Sambil-sambil tap like. Sedekahlah like sikit bulan-bulan Ramadan ni. Alright. And then ayo. So the next one is black cantik. Tak, ada lagi cantik. Saya suka satu je. Yang ada butterfly. Yang tu ni over sikit ah. Dapat ni gonjeng. Ah, gonjeng sangat. Aku pun tak tahu kenapa aku belilah. Tapi saja je lah beli gonjeng eh. Gonjeng dangdut. Dangdut sangat eh. Boleh aku jadi bini yang dilala ni ha. I pun tak tahu kenapa I beli. Ah, feeling-feeling dangdut. Feeling-feeling klub malam ting-tong kan. Ya, ni apa eh? Huh? Yang Cabaret. Kelab goyang. Feeling. I tak tahu kenapa I beli ni. Tapi we tak tahu pun bila nak pakai. Tapi saja beli. Okay. Macam casing saya pula. Semua bling-bling. Kan, okay. Yeah. Choose one you're gonna buy. You're gonna wear on a holiday. Yeah. Okay. Jadi M-Dow Kilau. M-Dow Kilau. Feeling Dewi Persik. Gitu. Okay. The last one is so cute, guys. Ah, so ni cute. I suka. Yeah, dia. Pada I ni cantik lah. Okay, this one is so cute. Yang ni I rasa macam... yang ni I rasa macam... Ariana Grande lah. Feeling Ariana Grande. Ni cantik kan, guys? Sexy. Ariana Grande with the butterfly. That does not look like Ariana Grande. Fulfilling Ariana Grande tak, guys? Kan? Fulfilling Ariana Grande tak? I don't know why, but this gives me Ariana Grande punya vibe. Don't you think so? No. Kan? Nobody thinks so. Janganlah buat macam tu, Matin. Ha. Matin, mana biar buat? Matin, don't do that. Matin, don't do that. Cik, ramai orang suka ni. Ha. Kak, Ariana Grande. I don't know why, but it's just very Ariana Grande or Mariah Carey. Macam tu kan? Betul tak? Kan? Seratus je. Gila, aku tak beli. Ha. Steve Madden. Anju paling suka beli kat Steve Madden. Korang kalau pergi beli Steve Madden punya kasut. RM300-400. Tapi korang jangan beli. Tunggu sale. Kalau sale 100, aku beli 4 pasang terus. Wang utama. Ha.
Steve Madden. Mitsui ada, Wan Utama ada. Tapi jangan beli time normal price. Beli time sale. Dekat Wan Utama ada. Dekat Mitsui ada. Steve Madden. Steve Madden. JPO pun murah. Ada orang nak pergi JPO. Tak balik juga. Okay. Okay, so korang boleh tengok lagi dua kasut Aju. Itu dia tunjuk yang 100. Korang nak tengok yang 1000 punya? Kalau nak tengok, komen nak. Tapi yang ni bukan Aju belilah. Papa beli kan. Bankrupt, janda-janda mana ada duit nak beli. Papa papa trader belanja kita. Satu nak, kalau nak tengok, komen nak kasut 1000. 1400 kau tak silap. Papa trader belanja kita dua kasut. Ambil. Dia kata mama baiklah, papa belanja kasut dua. Kita janda tersipu-sipu kat situ pilih. Dia kata satu je ke, ambillah dua. Papa belanja, alhamdulillah rezeki jangan ditolak dah, kan? Kalau guna duit aku, kasut 1000. Lambat lagi. Lambat lagi, Nok. Lambat lagi. Okay, so this is dua kasut. Actually, ambil yang hijau tu ya. I nak tunjuk diorang. Aju memang suka brand kasut ni, United Nudes. Okay, United Nudes. Design kasut dia unik-unik tau. Okay, so Aju boleh tunjuk korang kat sini. Aju memang kumpul kasut dia yang ni. Memang lawa. So dia keluar this one. This is so cantik. Because dulu Aju ada beli yang design yang lama. Look at this. Yang ni, design yang lama. Oh my god, it's gold. Yeah, so this one is so the gold. That means you can burn this and it won't break. Aju memang hantu kasut, guys. Aju memang hantu kasut. So this one is yang... yang ni yang... Kulit ular ni. Hijau lah. This is gold. Yes, good. Yeah, this is so nice. I love it. You love it? So, this is the gold one. So nice. This is one of my favorite. Aju tak pakai lagi. Dia ada silver juga. Silver pun cantik. You know how I'm like Milo by myself? I use this. Oh, iya ke? Careful. Okay, so vibe Balenciaga pun ada. So, this is the second one. Dia nama apa? United Nudes. United Nudes. So, this is another one. Ni mungkin korang tak suka kot. Sebab tapi selesa kan? Tapi sangat selesa. So United Nudes ni kasut dia semua pelik-pelik. Okay, Anju pakai saiz 8-9. United Nudes ni kasut dia sangat pelik-pelik. Kalau korang tengok, kalau korang boleh tengok, mungkin korang takkan suka pun. Okay, so dia macam ni. Korang boleh pergi tengok page dia, United Nudes. It's really nice. Dia punya creative director is Lady Gaga. So, kasut dia memang lawa-lawa lah. Orang kasut dia pun pelik macam Lady Gaga juga. So, yeah. So, bayangkan Anju suka beli kasut tapi Anju tak pakai pun. Tapi, beli je. Janji bila nak pakai ada. Janji bila nak pakai ada. Photoshoot. Selesa. Okay. Tengah sekejap.